他其实密教的财神，他有很多的财神啊，大部分来讲起来也都是佛教的护法神啊，佛教的护法。那么在密教的这个财神也是指的是差不多都是四大天王、四天王的化身，跟所有诸天的这个化身，都是护持佛教的，专门束缚给众生，跟这个消除众生的业障。向他祈求的话，都有感接应。有感接应，刚刚师尊坐在法座上，就有很多尊的这个财神下降，很多尊的财神下降。那么既然有财神下降的话，有感接应啊，希望大家能够跟财神相应啊，每个人都发大财。卡内木吉赏，卡内木吉赏，就是做一个日本话，就是说做一个很有钱的人，做一个很有钱的人。最重要了，你很有钱，那有钱只是在世间了，你带也带不走，那要做什么呢？除了自己日常生活能够富足之外，还可以这个做这个菩提事业啊，做慈善事业，做菩提事业，可以做财师啊，对人间很有益处。这个是知良道啊，就是在你修行当中你必须要做的。你资粮充足了，而且可以利他，这样子呢，你就是在做菩提事业，就是修你自己本身的资粮。这个资粮用有形的资粮变成无形的资粮，能够解脱自在啊，到更好美好的这个净土去，这是很重要的。Upacara Api Homa dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 4 September tahun 2022 pukul 18.30 waktu Indonesia Barat. Tersedia juga keranjang berkah. Bagi yang ingin memohon rezeki boleh mempersembahkan keranjang berkah ini.Vihara Vajra Bumi Sriwijaya juga menyediakan altar Jambala. Bagi saudara-saudari Sedharma yang ingin memohon pemberkahan dan perlindungan dari Jambala, boleh mendaftarkan diri di altar ini. Selain itu juga boleh mendaftarkan toko, tempat usaha, gudang, pabrik, PT, agar diberikan rezeki yang berlimpah, banyak dewa penolong membantu, serta mendapatkan keberuntungan.Informasi pendaftaran silakan hubungi WA Official Vihara Vajra Bumi Sriwijaya +62 821 781 2318.